Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pelajar, para penonton sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir Surah Taha. Surah Taha, surah yang ke-20, juzuk yang ke-16. Sambungan kita setelah selesai daripada kisah Nabi Musa AS. Sekarang ni kita pergi kepada beberapa ibrah tentang kisah-kisah Al-Quran, gambaran yang akan berlaku pada hari kiamat, dan juga amaran ataupun ancaman kepada golongan yang meninggalkan Al-Quran. Baik para jemaah sekalian, surah Taha, surah yang ke-20, juzuk yang ke-16, sambungan kita bermula ayat 99. Ayat 99, tafsir pimpinan Jawi, muka surat 652. 652, kita baca beberapa ayat, kemudian kita pergi kepada penjelasannya, insya-Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. Balik semula kita kepada ayat 99. Para jemaah sekalian, kadzalika naqussu 'alaika min anba'i ma qad sabaq. Demikianlah kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebahagian dari kisah-kisah umat manusia yang telah lalu. Umat manusia yang telah lalu, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu, wa qad atainaka min ladunna zikra, memberikan kepada kamu dari sisi kami sebuah kitab Al-Quran yang menjadi peringatan. Para jemaah sekalian, tengok nota 916, Al-Quran menjadi peringatan. Kenapa Al-Quran itu nama dia zikra? Kerana mengandungi segala perkara yang diperlukan, yang perlu diingati, yang perlu diketahui oleh umat manusia untuk keselamatan dan kejayaan mereka di dunia dan juga di akhirat. Apa yang kamu nak selamat di dunia, apa yang kamu nak selamat di akhirat, kamu kena tahu
apa yang patut kamu tahu, yang wajib kamu tahu, maka Allah Ta'ala bawa dalam Al-Quran. Baiklah para jemaah sekalian, itu ayat yang pertama perbincangan kita. Sebagaimana para ulama tadabbur Quran, setiap ayat itu ada kaitan dengan ayat yang lain. Permulaan surah Taha, Allah Ta'ala ceritakan, ma anzalna alaikal Quran litashqa. Kami tidak turunkan Quran ini untuk menyusahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau sebab Al-Quran itu menjadi satu benda yang susah. Di antara kisahnya, wa kana minal Quran, dalam Al-Quran ada kisah Nabi Musa alaihissalam yang menunjukkan kepada Allah SWT jaga Musa semenjak dia dilahirkan sampailah kepada dia besar, sampai dia mati. Dan kemudian selesai daripada ayat 19 sampai ayat yang kita bincang dalam siri yang lepas, ayat 98, cerita Nabi Musa. Kemudian ayat ini, ayat 99, sekali lagi Allah aqabas siyaq alal qissah. Setelah tamatnya kisah Musa, Allah Ta'ala pusing balik ayat kepada mana? Kepada fungsi Al-Quran. Fungsi Al-Quran, wa qad atainaka min ladunna zikra. Allahu Akbar. Ini nama dia Quran. Awal ayat dulu Tuhan kata, aku turun Quran bukan nak menyusahkan Muhammad. Kemudian Nabi kita SAW dengar cerita Nabi Musa yang begitu panjang. Kemudian diulang balik pada ayat ini. Apa dia? Al-Quran ini ada tugasnya, ada fungsinya sendiri. Siapa langgar Al-Quran, siapa dia lawan, mereka akan kecundang dan akan menerima padanya yang tersendiri. Baik para jemaah sekalian, itu dia panggil peranan Al-Quran. Kadzalika naqussu, demikianlah kami kisahkan kepada kamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam ayat yang terdekat, iaitulah kisah Nabi Musa alaihissalam. Dan juga kami telah ceritakan kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-akhbarul madiyah, cerita-cerita umat terdahulu daripada Nabi Adam sampai kepada Nabi Nuh dan nabi-nabi yang lain sudah sampai kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kamu tidak menyaksikan masa zaman mereka, tetapi kisah yang Allah bawa ini seolah-olah ada depan mata kita berlaku. Kita nampak bagaimana tufan besar zaman Nabi Nuh. Kita nampak bagaimana bumi terbalik di zaman kaum Lut. Dan Masya Allah, itu dia panggil gambaran yang begitu jelas. Sebab itu Al-Quran telah membawa kita 1000 tahun ke belakang. Al-Quran bawa kita ke depan, iaitulah apa yang berlaku pada hari kiamat. Baik para jemaah sekalian, wa qad atainaka min ladunna zikra, kami telah beri kepada kamu dari sisi kami suatu anugerah yang sangat besar, yang sangat agung. Apa dia anugerah itu? Iaitulah Al-Quranul Karim. Allah Ta'ala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Quranul Karim yang menjadi mukjizat al-khalidah. Tuan-tuan, puan-puan, para pelajar yang dikasihi sekalian, kita tengok semua Nabi ada mukjizat. Nabi Musa dengan tongkat. Nabi Isa dengan Al-Masih dengan tangan dia yang boleh sembuhkan orang sakit, orang buta dan sebagainya. Tapi di mana tongkat Musa sekarang? Sudah tidak ada. Ada bapak-bapak duk jual tongkat, itu semua tu cerita-cerita belaka tu. Tapi mukjizat yang diberi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dinamakan mukjizat Al-Quran ini, itu dikatakan sebagai al-mukjizah al-khalidah. Mukjizat yang berkekalan sampai hari kiamat. Sampai hari ini tak ada siapa boleh cabar Al-Quran. Mereka hanya mampu menjauhkan masyarakat daripada Al-Quran. Itu saja yang ada. Mereka hanya boleh mampu menjauhkan masyarakat daripada Quran, tapi mereka tak boleh nak pesongkan Al-Quran. Ataupun menjauhkan orang daripada kepahaman benar tentang Quran. Itu saja yang ada. Baiklah para jemaah sekalian, tengok ayat 10. Ancaman atau amaran kepada golongan yang menyeleweng lari daripada Quran. Ayat 100.
Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Sesiapa yang berpaling engkar dari peringatan Al-Quran itu, siapa dia lari, kan? Maka sesungguhnya ia pada hari kiamat menanggung beban dosa yang sangat berat. Pada hari kiamat nanti dia tanggung beban apa? Beban dosa yang sangat berat. Masya Allah, tabarakallah. Inilah di antara perkara yang membimbangkan kita. Nampak atas dunia ni relax ya. Tapi dosa orang-orang yang tinggal Al-Quran, orang yang tidak beriman dengan Quran, orang yang langsung tak mau terima Al-Quran, maka mereka akan menanggung dosa yang besar pada hari kiamat nanti. Maknanya yang pertama sekali orang tak mau Quran ni orang kafir. Yang kedua, terima Al-Quran separuh-separuh seperti apa yang dibuat oleh Yahudi dengan kitab mereka. Ini juga berbahaya. Dan juga berbahaya juga walaupun risikonya taklah seberat yang pertama, berbahaya orang yang ambil Quran juga separuh-separuh. Ayat-ayat bab nikah kahwin dia pakai Quran, ayat bab pentadbiran tak mau pakai Quran, ayat bab undang-undang solat, zakat Quran, bab hudud jenayah tak mau Quran, ini juga dalam keadaan berbahaya. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat 101. Khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Orang yang tinggal Al-Quran, orang yang tak mau terima Al-Quran, apa jadi? Mereka kekal dalam azab dosa itu, dan amatlah buruknya tanggungan itu bagi mereka pada hari kiamat. Wal'iyazubillah. Pada hari kiamat esok buruk sangat, berat sangat dia punya tanggungan. Sebab apa? Sebab kamu engkar Quran di dunia dulu, di akhirat esok kamu kekal dalam neraka. Wal'iyazubillah. Bila ke kiamat? Dalam Al-Quran cerita kepada kita tentang hari kiamat. Tengok ayat 102. Yawma yunfakhu fis-sur wa nahsyurul mujrimina yawma idzin zurqa. Iaitu pada hari ditiup pada sangkakala. Mana Israfil tiup dia punya serunai sangkakala, dan kami akan himpunkan pada hari itu orang-orang yang bersalah dalam keadaan kelabu matanya. Zurqa, dia kata zurqa ni, apa dia zurqa? Biru mata dia. Allah, maknanya kelabu dah mata, tak nampak apa dah. Dengan huru-hara yang berlaku ni sangat menakutkan kita dan menakutkan orang yang mendengarnya. Wal'iyazubillah. Dalam sebuah hadis yang saya dah baca beberapa kali, hadis Abu Sa'id Al-Khudri, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bertanya, kaifa an'amu wa qadil taqama sahibul qarnil qarnah. Bagaimana aku nak seronok-seronok dengan nikmat yang ada ini, sedangkan peniup serunai sangkakala Israfil telah pun bersedia untuk meniupnya. Maknanya tunggu masa je. Tunggu masa je. Allah Ta'ala perintahkan tiup, berlakunya kiamat, Israfil terus tiup. Mati habis orang pada situ. Allahu Akbar. Sahabat-sahabat bertanya, ya Rasulullah, kaifa naqul? Bagaimana kita nak kata apa yang kita nak ucapkan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tawakkalna 'ala Allahi rabbina. Tawakkalna 'ala Allahi rabbina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tawakkalna 'ala Allahi rabbina. Jadi Allah ajar kepada kita, suruh kita kata, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kata, waktu huru-hara kita kena kata hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tawakkalna 'ala Allahi rabbina. Maknanya cukuplah Allah Taala sebagai pelindung kita, penjaga kita, dan kita bertawakallah kepada Allah Tuhan kita. Hadis ini rawahu akhrajahu At-Tirmizi wal lafzu lahu wa Ahmad min hadisi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Baiklah. Para jemaah sekalian, kita tak panjangkan cerita siapa ni? Cerita Israfil, sebab kita dah ulang beberapa kali dah, kan?
Baik, kita pergi kepada ayat yang berikutnya. Ayat 103. Yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashra. Allahu Akbar. Maksud dianya, dan mereka berbisik-bisik sesama sendiri. Dia bisik apa? Kamu tidak tinggal hanya lebih kurang 10 sahaja. La ilaha illallah. Lebih kurang kita tinggal atas dunia dulu 10 hari je. Tengok nota 917. Tinggal di sini boleh jadi maksudnya tinggal di dunia atau dalam kuburnya, dan 10 itu dimaksudkan masa yang singkat. Yakni disebabkan mereka menderita seksa yang berlanjutan, mereka merasa akan singkatnya masa-masa yang telah lepas. Masa yang lepas tu macam tak ada hari. Gitulah lebih kurang. Nikmat yang dia ada 60 tahun, 70 tahun atas dunia dulu, tak terasa. Sekali kena selam ke dalam neraka, hilang habis dia punya nikmat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebab itulah kata Nabi SAW, dibawa di akhirat esok orang yang paling besar nikmat atas dunia. Juta-juta dia. Tak berjalan dengan kereta, jalan dengan kapal terbang, jalan dengan itu. Tapi sekali dia kena selam dalam neraka, hilang habis nikmat dia ada tu. Orang yang paling boks, paling susah atas dunia ni, sekali dia pijak kaki dalam syurga, dia terlupa dah tak ada susah atas dunia dulu. Relax je. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kita hari ni para jemaah sekalian, kita jangan duduk ukur mata kita, hidup kita ni dengan atas dunia saja. Kita kena ukur apa yang berlaku di akhirat nanti, insya-Allah. Maknanya dalam ayat ini para ulama mengatakan asyra maknanya masa tu pendek sangat. Dia tak nafi 50 tahun dia hidup, bukan 10 hari. Kan 10 hari baru beranak. Pempah pun tak pandai nak pakai lagi. Tapi maksud dianya sekejap nak banding dengan susah yang ada pada hari ini. Baik, ayat 104. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqah. إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. Allah Ta'ala berfirman, kami lebih mengetahui akan kadar masa mereka katakan itu. Tuhan kata, aku tak tahunya. Manakala orang yang lebih tepat pendapatnya di antara mereka berkata pula. Dia bisik sama dia. Hak ni kata 10 hari, yang lain pula kata apa? Tiadalah kamu tinggal melainkan satu masa yang amat singkat. Tak payah sebut angka lah. Maknanya yang penting kita duduk atas dunia tu sekejap. Masya Allah. Tengok nota 918. Ia disifatkan lebih tepat pendapatnya bukan kerana benarnya, tetapi kerana perkataan itu lebih lagi membuktikan penyesalan, atau lebih membuktikan setakat mana besarnya azab seksa yang mereka hadapi. Kita fahamlah daripada ayat ini bahawa sungguh takut sangat, penyesalan yang besar sangat sehingga mereka tak tahu berapa tempoh dia ada atas dunia dulu. Dia tak tahu berapa tempoh kita ada. Allahu Akbar. Demikianlah para jemaah, para pelajar sekalian. Kita nak menyesal, sekaranglah kita menyesal. Kita nak susah, biarlah kita rasa susah. Susah apa? Susah duduk atas dunia, nak melaksanakan syariat Allah Ta'ala ni terpaksa kita kena banyak benda lah. Tersekaknya kehendak-kehendak nafsu, kan? Tersekaknya kehendak nafsu, tetapi kita tetap dengan melaksanakan perintah Allah semampu kita mungkin. Karena itu dalam hadis Nabi SAW, Nabi kita beritahu, "Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Apabila aku beritahu kepada kamu, mengarahkan kamu melakukan satu perkara, hendaklah kamu buat semampu yang kamu mungkin. Kata-kata ini bertepatan dengan Al-Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala tak paksa lebih daripada kita mampu, tapi kena buat.
Wa iza nahaitukum anhu fantahu. Nabi kata bila aku larang, stop. Tengok berbeza. Waktu taklif suruh buat setakat mampu. Larang, stop. Ini kita ni hak larang duk main tarik tali lagi. Nanti dululah. Kejap-kejap lagi kita taubat tahun depan aku. Saya dah daftar pergi haji, nanti pergi haji lah kot. Dan nak masuk bulan Ramadan ni, tunggu bulan puasa lah kot. Kuk banyak sangat, akhir kali malaikat mari kuk atas kepala, habis cerita. Waliyazubillah. Allahu Akbar. Baik. Kemudian kita pergi lagi gambaran suasana hari kiamat. Ayat 105. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. Dan mereka yang kafir bertanya kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari hal gunung ganang. Gunung ganang, maka jawablah, Tuhanku akan hancurkannya menjadi debu ditiup angin. Dia mari tanya puak kafir ni, apa jadi dengan bukit bukau yang besar-besar ni, Tuhan buat macam mana? Macam kalau bahasa kita kat soalan ni, soalan provokasi lah, soalan provokasi. Mari nak main-main je. Tengok nota di bawah 919. Setelah Allah Ta'ala menerangkan perihal hari kiamat dan apa yang akan berlaku padanya, lalu diterangkan tentang pertanyaan kaum kafir musyrik yang tidak percaya kepada hari kiamat itu. Yang mengatakan apa hal gunung ganang pada hari itu? Apa jadi dengan bukit bukau? Lalu diterangkan jawabnya dan disertakan dengan beberapa perkara lagi yang akan berlaku. Jadi Allah Ta'ala detailkan sedikit jawapan supaya apa? Supaya orang dengar rasa gerun, rasa takut, rasa gementar, nak lawan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Itu suasana hari kiamat yang begitu menakutkan. Maknanya yang pertama Tuhan kata apa? Yansifuha Rabbi nasfa. Allah Ta'ala akan hancurkan dia sehancurnya seperti debu ditiup angin. Masya Allah. Kemudian yang kedua, tengok ayat 106. Fayadharuha qa'an safsafa. Allahu Akbar. Lalu ia membiarkan tapaknya di bumi rata lagi licin. Masya Allah. Mula-mula hancurkan, kemudian bumi mahsyar itu sama rata, licin, tidak ada sembarang tanda pernah didiami oleh orang. Allahu Akbar. Yang ketiga, ini gambaran bumi pada hari kiamat. La tara fiha iwajan wala amta. Engkau tidak akan melihat pada tapaknya itu tempat yang rendah atau yang tinggi. Tak ada tinggi rendah. Tak ada. Sama. Masya Allah. Senang kita berkumpul manusia itu, orang panggil senang sangat. Tidak ada tinggi rendah pada saat itu. Sama. Orang panggil rata. Tanah rata. Bagaimana suasana yang berlaku itu? Tengok ayat 108. Yawma'idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lah wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Allahu Akbar. Pada hari itu, hari mana tu? Hari kiamat. Mereka menurut seruan panggilan yang menyeru mereka. Siapa yang menyeru? Tengok nota di bawah. Yakni panggilan malaikat yang menyeru mereka berhimpun di padang mahsyar untuk dihisab dan menerima balasan. Makna manusia ni bila yakhrujuna minal ajdasi sira'an, keluar daripada kubur dalam keadaan bersegera, keluar. Yakhrujun, mereka keluar. Bila keluar, segera kemudian mereka mengikut arahan daripada malaikat. Yauma yattabi'una ad-da'i.
Malaikat arah pergi sini, pergi kumpulan ni. Semuanya akan mendengar kata ikut arahan malaikat untuk dihisab dan menerima balasan. Masya Allah. Semua manusia akan ikut penyeru mereka iaitu malaikat dengan tidak dapat melencong dari menurutnya. Malaikat kata kamu pergi kot ni, kita nak pergi kanan. La, tak mungkin. Dan diam khusyuklah segala suara kepada Allah yang melimpah-limpah rahmatnya. Diam, takut. Sehingga engkau tidak mendengar melainkan bunyi yang amat perlahan. Sama ada suara bisikan mereka atau bunyi tapak kaki mereka semasa berjalan. Sunyi sepi. Takut ni. Panik kata orang, tak tahu nak buat apa ni. Dalam keadaan suasana takut kita. Maka ketika itu, kita hanya berjalan perlahan-perlahan ataupun bisik-bisik orang yang boleh berbisik, bercakap-cakap, nak pergi mana kita ni, apa kita akan jadi. Kita kata, wallahu alam, Allahu akbar. Ya Allah Tuhan, selamatkan kami, keluarga kami. Doa yang kami baca di akhir Ramadan ini kita kata apa? Allahumma atik riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ahlina minan nar. Ya Allah, bebaskan kami, ibu bapa kami, keluarga kami, orang-orang yang kami sayangi dari senarai ahli neraka wal'iyazubillah. Banyak doa. Mudah-mudahan kita selamat di sana nanti insya-Allah. Banyak berdoa. Dan doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir Ramadan, Nabi kata apa? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau Maha Pemaaf, afu. Fa'fu anni. Suka mengampunkan hamba-Mu, maka maaflah aku. Maafkanlah dua ibu bapaku. Maafkanlah orang yang kami sayangi. Sebab apa? Bila Allah Ta'ala maafkan kita, Allah Ta'ala redha kepada kita, yang lain-lain itu semua diikut. Satu package, sebagaimana kata di para ulama. Itu di antara rahsia kenapa Nabi SAW ajar sepatah je doa kepada Aisyah. Innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kata di para ulama, bila Allah Ta'ala maafkan, bila Allah Ta'ala terima taubat kita, Allah Ta'ala maafkan kita, yang lain-lain itu diikut sekali. Bila dimaafkan, masuk syurga. Bila dalam syurga, dengan nikmat yang telah disediakan oleh Allah Azza wa Jalla. Baik. Ayat 109. Yawma idzin la tanfa'u syafa'atu illa man adzina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Pada hari itu, hari kiamat, tidak faedah syafaat. Syafaat ini pertolongan. Pertolongan Allah, orang nak beri pertolongan tak boleh tolong, tak boleh bantu. Tak boleh nak tolong mu aku. Anak beranak tak boleh tolong. Ayah nak tolong anak tak boleh. Suami tolong bini tak boleh. Anak nak tolong bapa tak boleh. Kecuali illa man azina lahur rahman. Kecuali dari orang yang diizinkan oleh Allah Ar-Rahman, yang melimpah-limpah rahmatnya, wa radiya lahu qawla, dan orang yang diredai perkataannya. Siapa dia mereka? Tengok nota di bawah. Yakni pada hari akhirat tidak ada sesiapa pun yang boleh memberi atau mendapat syafaat pertolongan kecuali orang-orang yang diizinkan oleh Allah untuk memberi dan mendapat pertolongan. Siapa yang Tuhan izin, dapatlah dia. Maka di antara pertolongan yang paling besar sekali, dia panggil asy-syafa'atul uzma, syafaat yang paling agung, yang kita damba, yang kita harap-harapkan, iaitulah syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu Nabi kita bersabda, siapa dia dengar azan, naklah dia jawab seperti muazzin kata. Selesai azan, kita berselawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian kita berdoa, Allahumma rabb hazihi da'wati tamma ati Muhammadanil wasilah. Beri pada Nabi kita Muhammad al-wasilah, dengan maknanya kuasa syafaat yang agung.
Nabi selalu bagi tahu siapa dia baca doa ni, halat lahu syafa'ah yaumal qiyamah. Orang ini berhak menerima syafaat aku pada hari kiamat. Masya-Allah, tabarakallah. Tuan-tuan dan puan-puan, nak ke tak nak? Kalau tanya jawab mulut semua nak belaka. Tapi waktu azan ada juga yang berbual-bual, awak tak dengar. La. Maknanya syafaat yang paling agung ialah syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, beberapa tingkatan lah panjang. Ana dah hurai banyak kali dah tentang syafaat. Tuan-tuan boleh cari dalam YouTube, cari tentang aqsamus syafaat, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian syafaat pula sama-sama kita orang beriman boleh beri syafaat kepada keluarga kita, boleh beri syafaat kepada kawan-kawan kita, insya-Allah. Itulah yang kita ada pertolongan. Maknanya orang yang boleh beri syafaat siapa? Orang yang diberi keizinan oleh Allah, maka dia boleh beri syafaat. Bukan semua orang boleh. Pasal itulah hari ni kita macam-macam nak minta syafaat, pergi minta dengan orang sudah mati. Kita jangan, kita minta dengan Allah. Allah Ta'ala yang akan izinkan kepada siapa yang dikenaki. Allahu Akbar. Tengok ayat yang ke-110. 110. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allahu Akbar. Allah mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dari soal-soal dunia dan apa yang di belakang mereka dari perkara akhirat. Maknanya ilmu Allah Ta'ala itu meliputi segala perkara. Yang lepas, yang akan datang. Dan yang berlaku sekarang. Yang berlaku lah ni pun tahu. Allah Ta'ala tahu semua. Ayat ini menolak sebahagian daripada golongan ajaran sesat. Ia mengatakan Tuhan tak tahu kecuali setelah berlaku. Isa Masya Allah, tabarakallah. Dia boleh buat ilmu Allah Ta'ala itu macam ilmu dia. Kan? Maknanya selagi tak berlaku, Tuhan tak tahu. Kita kata jangan. Allah Ta'ala tahu segala perkara. Jadi ilmu Allah Ta'ala. Bila kita belajar tentang sifat Allah. Salah satu daripada sifat Allah Ta'ala, al-ilm. Alim. Allah Ta'ala sangat mengetahui. Jadi bila kita tahu, Tuhan tahu. Bila kita tahu, kita memahami Allah Ta'ala mengetahui segala perkara, maka sudah tentu banyak perkara yang kita tak berani nak buat. Iaitulah dosa-dosa mungkar dan maksiat kita tak berani nak langgar, nak buat. Sebab apa? Sebab Allah tahu. Allah mengetahui. Jadi bila Allah Ta'ala mengetahui, kalau kita buat tempat ada orang ke, tak ada orang ke, sembunyi ke, tak sembunyi ke, semuanya sama bagi Allah. Dalam cerah ke, waktu gelap ke, tidak ada perbezaan. Jadi masa itulah kita kena mantapkan akidah kita, ilmu tauhid fardu ain kita. Sifat Allah Ta'ala ni bukan untuk kelahi, tuan-tuan. Kita belajar sifat Allah Ta'ala untuk apa? Untuk menghayati, untuk menjiwai siapa Allah. Malangnya kita hari ini bila masuk dalam bab sifat Allah, menjadi polemik, tuduh menuduh, kata mengata, macam-macam cerita sudah berlaku, dengan macam-macam dakwaan, memorandum lah, memo tu memo ni, belagak sana sini, semata-mata nak jaga sifat Allah. Sebab tu ada seorang syekh ni, menarik, dia kata, 2 kumpulan bincang tentang hadis Nuzulur Rahman. Hadis tu jelas, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, yanzilu Rabbuna. Allah Ta'ala turun pada 1/3 malam terakhir. Jadi ada kumpulan ni isbat, beriman dengan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa takwil. Kumpulan yang kedua kata tak boleh. Kenapa tak boleh? Itu jadi macam makhluk turun-turun. Habis dua-duanya berdebat, berkelahi sana sini. Waktu yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pakat tidur belaka, tak ada pula bakat bangun. Kita kata inilah kita kerja hari ini. Kita tidak menjiwai, menghayati sifat-sifat Allah Ta'ala sebagai satu perkara yang besar,
yang boleh menggerun menakutkan kita, tapi kita jadikan sifat Allah Ta'ala yang disebut oleh Nabi Al-Quran, yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai polemik. Subhanallah. Baiklah para jemaah sekalian, sebab itulah nasihat saya lah kepada para pelajar sekalian, bila masuk bab ini, kalau orang kelahi kita kata kita ikut apa yang disebut oleh Allah, kita disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dihuraikan oleh para ulama salafus saleh, itulah pegangan kita, itulah akidah kita. Wallahu a'lam. Baik, kita masih lagi dalam suasana hari kiamat. Masya Allah. Tengok ayat 111. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Allahu akbar. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Dan segala muka akan tunduk dengan berupa hina kepada Allah Azza wa Jalla yang tetap hidup. Lagi kekal mentadbir segala makhluknya selama-lamanya. Allah Ta'ala itu sifat dia Al-Hayyu, hidup. Al-Qayyum, pentadbir, penjaga, itu maknanya. Wa qad khaba man hamala zulma, dan sesungguhnya telah rugi dan hampalah orang yang menanggung dosa kezaliman. Sesungguhnya telah rugi dan hampalah orang yang menanggung dosa kezaliman. Menanggung dosa kezaliman. Sebab apa dah, kita tahu dah suasana akan berlaku. Huru hara hari kiamat pasti akan berlaku. Bila kita tahu, kenapa kita tak takut? Bila kita tahu, kenapa kita tak buat persiapan? Jadi inilah tujuan kita belajar. Tujuan kita mengaji, kita tahu adanya hari pembalasan, kita tak mungkin akan berani buat kezaliman kepada orang. Kita tak berani buat tuduhan jahat kepada orang. Kita tak berani buat fitnah kepada orang. Tengok dalam hadis Bukhari, Nabi kita selalu beritahu daripada Ibnu Umar radhiyallahu an, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Orang yang melakukan kezaliman, mereka hidup dalam gelap pada hari kiamat. Jadi bagi orang yang sudah yakin perkara ini terjadi, mereka tak akan buat benda zalim. Hari ini Masya Allah, Tabarakallah, macam-macam dia punya pertubuhan, macam-macam dia punya jenama, kan? Semata-mata kerana nak bantah tentang sifat Allah Azza wa Jalla yang disebut oleh Allah, yang disebut oleh Nabi SAW. Senang-senang dia jatuh hukuman, tuduhan kepada orang. Kita kata kita bertemu di hadapan Allah Azza wa Jalla. Buatlah tuduhan, buatlah video, buatlah apa-apa atas dunia, semua kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Baiklah. Bila kita tahu kita akan bertemu dengan Allah, apa persiapan kita? Apa yang patut kita buat? Tengok ayat 112. Wa man ya'mal minas salihati wa huwa mu'min فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا. Allahu Akbar. Dan sesiapa yang mengerjakan sebarang apa dari amal-amal yang saleh, wa huwa mu'min, ini syarat dia. Dia beriman, kemudian dia melakukan amal yang saleh, segala ketaatan perintah Allah dilakukan, segala sunnah Nabi SAW yang wajib, yang sunat dibuat, meninggalkan mungkar dan maksiat, apa jadi? Fala yakhafu zulman wala hadma. Maka tidaklah seharusnya ia merasa takut diunanya. Dia jangan bimbanglah. Allah Ta'ala catat. Allah Ta'ala sudah perintahkan malaikat tulis semua segala kebajikan yang kita buat. Kita ni kadang-kadang menyesal. Bila kita bantu orang, kita tolong orang, terlupa ambil gambar. Menyesal kita. Oh, silap. Oh, lain kali kalau kita nak pergi beri bantuan, kena bawa tim media. Bawa kamera, 3 kamera, suruh sana sini. Kemudian kita menangis depan orang miskin. Kita kata, lah. Tidak. Tak ada kamera pun tak apa. Ada kamera, hati-hati. Kalau kita niat ikhlas, tujuan kita tunjukkan maslahah, tidak, insya-Allah mudah-mudahan tak jadi masalah. Tapi kalau kita tunjuk riyaan wa sum'atan wal iyazu billah, maka ini yang merugikan kita.
Jadi bagi orang yang beriman, orang yang beramal soleh, la yakhaf, tidak seharusnya ia merasa takut diunanya atau dikurangkan sedikit pun dari pahalanya. Tak kurang. Allah Ta'ala akan balas penuh. Baiklah, tengok ayat 10113. Wa kadzalika anzalnahu Qur'anan Arabiyya wa sarrafna fihi minal wa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Dan demikianlah kami telah menurunkan Al-Quran sebagai bacaan dalam bahasa Arab. Bahasa Al-Quran bahasa apa? Bahasa Arab. Tengok nota 923. Yakni sebagaimana kami menurunkan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ayat-ayat yang telah lalu yang menjelaskan perihal umat-umat dahulu kala dan amaran-amaran bagi orang-orang yang engkar supaya mereka mengerjakan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang dilarang, maka demikianlah pula kami menurunkan Al-Quran seluruhnya dalam bahasa Arab. Dan dengan tujuan yang sama. Orang-orang Arab dan orang-orang yang pandai bahasa Arab akan mengetahui kandungannya secara langsung, manakala orang-orang yang tidak pandai bahasa itu akan juga mendapat faedahnya dengan mempelajari makna dan pengertiannya yang sebenar. Alhamdulillah. Ini sepanjang kita ber-PKP ni, ana ada baca kepada tuan-tuan dan puan-puan tafsir pimpinan Ar-Rahman yang saya pilih. Banyak lagi tafsir tapi kita suka dengan tafsir ni sebab dia ada huraian pendek-pendek, ringkas-ringkasnya kat bawah tu kan. Jadi muslimin dan muslimat kita merasai walaupun kita tak boleh zauq bahasa Arab direct, tapi dengan kita baca terjemahan dengan sedikit penjelasan daripada Al-Faqir Abu Anas afallahu anhu wa an walidayh, mudah-mudahan bermanfaat jugalah penjelasan saya ni walaupun saya bukan ahli tafsir, bukan orang yang pandai dalam bidang ini, tapi sekadar membaca, menukilkan pendapat para alim ulama dalam kitab-kitab mereka. Itu je yang kita mampu. Kalau kita kata kita nak tafsir Quran sendiri, kita tidak, bukan kemampuan kita, tapi sekadar membaca, menyampaikan, menterjemah kitab-kitab Arab yang ada depan saya, itu je yang saya mampu. Kita kata alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan sudah mendapat faedah untuk memahami Al-Quran walaupun secara ringkas, walaupun secara basic. Allahu Akbar. Tengok. Wa kadzalika anzalnahu Qur'anan Arabiyya wa sarrafna fihi minal wa'id. Dan kami telah menerangkan dalamnya berbagai-bagai amaran supaya mereka umat manusia seluruhnya bertakwa, la'allahum yattaqun aw yuhditsu lahum zikra, atau mereka mendapat daripadanya suatu peringatan bagi faedah mereka. Jadi alhamdulillah saya yakin dan percaya muslimin yang muslimat yang istiqamah belajar tafsir Quran, belajar kita ini, sudah tentu kita akan dapat faedah seperti yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla, au yuhditsu lahum zikra, ataupun Al-Quran ini memberi kepada kita ilmu yang mengingatkan kita kepada Allah Azza wa Jalla, yang mengingatkan kita kepada kematian, yang menjelaskan kepada kita halal dan haram. Allahu Akbar. Liyatadzakkaru, supaya kita mengingati. Allah. Abilah. Baik, ayat yang terakhir dalam siri kita ini. Fata'ala Allahul Malikul Haq. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Maka maha tinggilah Allah yang menguasai seluruh alam, lagi yang benar pada segala-galanya, dan janganlah engkau wahai Muhammad, baik, setakat itu dulu. Fata'ala Allahul Malikul Haq, maha suci Allah Ta'ala
Tuhan yang menguasai seluruh alam, lagi yang benar pada segala perkataannya. Itu Allah Ta'ala. Kita puji Allah Azza wa Jalla. Kemudian disiplin ilmu. Allah ajar kepada Nabi, tengok di akhir ayat ni, disiplin ilmu. Wala ta'jal bil Quran min qabli an yuqda ilaika wahyu. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janganlah engkau tergesa-gesa membaca Quran sebelum selesai dibacakan oleh Jibril kepadamu. Maknanya ayat yang pertama ni, Allah ajar Nabi, bila Jibril baca, dia suruh Nabi dengar, perhati, kamu dia ikut. Jibril tengok pula. Sebab itu dia panggil ilmu baca Quran ini dipanggil ilmu musyafahah. Ilmu apa? Musyafahah maknanya kita kena belajar mulut ke mulut. Kita kena tengok gerak mulut tu. Baru kita tahu nak sebut macam mana, bagaimana sebut. Allahu Akbar. Belajarlah ilmu tajwid. Dan saya lah secara peribadi, sebab itulah kita tak suka silang jantina dalam bab mengaji Quran. Laki-laki kita belajar dengan guru laki-laki sebab kita nak tengok mulut dia. Syafi'i dia panggil, mulut dia gerak macam ni. Jadi kalau kita laki-laki duduk main mulut ustazah, duduk tengok, syaitan ni dia tak tinggal walaupun mengaji Quran. Jadi eloklah kita. Hari ni satu fenomena berduet pula dah. Ustaz berduet dengan ustazah walaupun bini dia, tapi biarlah kita buat channel masing-masing lah. Ustaz ajar laki-laki, ustazah ajar perempuan, itu lebih harmoni, lebih baik. Jadi janganlah jadi satu fenomena dia panggil. Fenomena PKP ni, masing-masing duduk berduet dengan orang tu dengan orang ni, sama ada dengan bini ataupun dengan ustazah lain, kita kata tidak sesuai. Jadi kita buat yang terbaik, insya-Allah. Al-Quran kena syafahi, kena belajar. Maka ilmu dianya jangan gopoh. Dengar dulu. Sebab tu ilmu Quran yang pertama kita kena dengar. Selepas dengar, kita baca. Kemudian guru tashihkan bacaan kita. Kemudian kita mula memahami isi dia, tadabbur, kemudian amal. Mana ada lima tahap. Baik para jemaah sekalian. Jadi Allah Ta'ala tegur Nabi supaya Nabi nak cepat baca. Allah kata sabar. Mau dengar Jibril baca dulu, kamu dia bawa kamu baca. Kita pun bila kita dengar daripada guru kita, kemudian kita ulang balik. Ini fenomena duk bagi sanak Fatihah lah, sanak apa di masjid-masjid. Ceramah 500-600 orang. Foto state sanak bagi. Dia baca Fatihah pakai ikut sekali. Habis balik bangga diri kita. Oi, Fatihah ni saya dah terima sanak dengan syekh di masjid. Kita tak baca pun depan syekh. Kalau kita baca mungkin bismillahirrahmanirrahim kena tegur 4 kali dah. Itu yang masalah. Baik. Kemudian Allah ajar Nabi SAW di akhir ayat 114. Inilah salah satu daripada perkara yang Allah ajar minta supaya Nabi minta. Dia mula dengan waqul dan berdoalah. Mintalah. Katalah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbi zidni ilma. Rabbi zidni ilma. Wahai Tuhanku, tambahilah ilmuku. Masya Allah, tabarakallah. Allah ajar ke Nabi minta apa? Minta ilmu. Dia tak suruh minta pangkat, suruh naik jawatan, tak ada. Yang Allah Ta'ala mintanya suruh Nabi minta ilmu. Tengok nota di bawah. Nota 924. Nabi Muhammad SAW bersungguh-sungguh hendak menghafaz ayat-ayat suci yang diwahyukan kepadanya, dan kerana itu tatkala Jibril membacanya, maka baginda SAW turut membaca bersama-sama dengannya serentak. Lalu ditegur oleh Allah Ta'ala dalam ayat ini supaya baginda mendengar lebih dahulu, dan setelah selesai Jibril menyampaikannya, barulah ia membacanya dan menghafaznya sambil berdoa semoga Allah menambahkan ilmunya untuk memahami serta mengamalkannya. Jadi para jemaah sekalian, apakah doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita? Saya ijazahkan kepada para pelajar sekalian pada pagi ini doa yang maksur
yang diambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita berdoa selepas subuh. Bagi muslimat yang tak solat, bila masuk pagi, makna pagi itu subuh lah, dia baca doa ni. Anak-anak kita nak turun rumah pergi sekolah, kita ajarkan dia baca doa ni. Masya Allah, tabarakallah. Ajarkan dia. Apa doa? Ikut semua. Kita baca doa ni dan kita tutup perbincangan kita ini dengan doa ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri keberkatan dalam hidup dan doa ni kita jadikan rahsia semangat kita untuk menuntut ilmu. Ikut semua. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Sekali lagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Dia ada 5 perkataan dia, 5 patah. Tak letak yang pertama, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku mohon padamu. Yang pertama, ilmu yang bermanfaat. Kalau kita belajar banyak ilmu tak manfaat, buat apa? Buat jadi bala atas kepala kita. Semua kita tahu belaka. Tapi kita buatlah. Kita tak buat. Yang kedua, rizqan tayyibah, kita minta rezeki yang baik. Termasuklah rezeki ilmu, rezeki fulus, rezeki jawatan, semua itu rezeki. Yang ketiga, wa amalan mutaqabbala, kita minta Allah Ta'ala kabulkan segala amal kebajikan yang kita buat. Allahu Akbar. Hadis ini rawahu An-Nasa'i fi Sunan Al-Kubra wa Ibnu Majah wal lafzu lahu wa Ahmad wa hasanahu Ibnu Hajar fi Nata'ijil Afkar dan lain-lain para ulama Islam. Kita kata alhamdulillah. Ingat tak ingat? Saya nak semua ingat. Macam nak ingat 5 perkataan. Sekali lagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, aku mohon minta denganmu ya Allah, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, dan amalan yang dikabulkan. Alhamdulillah para jemaah sekalian. Mudah-mudahan ijazah kita kepada doa ini menjadi amal kita dan kita dapat ilmu yang bermanfaat. Kita belajar walaupun tak banyak, tapi kita beramal dengan ilmu yang kita dapat. Yang kita bimbang hari ini belajar, mengaji banyak, beramalnya tidak. Itu yang dibimbangi. Baiklah para jemaah sekalian, tamatlah perbincangan kita. InsyaAllah dalam CD yang akan datang kita akan bincang tentang Nabi Adam AS. Walaqad ahidna ila Adama min qabli fanasi. InsyaAllah. Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.